bacakan foto di video, I nak try bukan satu tapi ada 4 straw. Yang mana katanya straw ni straw magic. Sebab apa? Setiap straw ni dia boleh keluarkan perisa dia sendiri. Dahsyat kan? I sebenarnya rasa macam pernah dengar pasal benda ni dulu, tapi I tak pernah cuba lagi. Untuk setiap satu ni sebenarnya harga dalam RM4 lebih. And dalam dia ni ada 5 straw. Untuk flavour dia pula, dia ada apa yang ni choco banana. And then dia ada chocolate flavour juga. And yang paling menarik sebab apa, dia ada cookies and cream. Cookies and cream ni cantik. Nampak tak? Dia punya bits ni kan macam ada colour-colour. And dia ada strawberry juga. Sebenarnya dia ada vanilla, tapi tak tahu kenapa I beli. Sebenarnya I beli benda ni kat Shopee tau. And dia tak hantar pun yang vanilla tu. Daripada review yang I baca, katanya benda ni dia bagus tak untuk budak-budak, especially yang siapa yang tak minum susu tu. Bila minum susu boleh pakai straw ni, and dia akan ubah flavoured susu tu. So budak-budak akan minum lah susu. Sebenarnya I pun tak sabar nak try benda ni. Sebelum tu make sure pergi bawah subscribe channel dulu, okay? Benda ni sebenarnya nama dia Milk City. Dia sebenarnya ada macam-macam jenama, tapi daripada segi review I baca yang ni yang the best lah. Belakang ni dia just tulis exciting, fun and delicious, dip dan sip. So dia kena dip dulu dalam air tu atau air susu, and then kita boleh terus minum. So sebenarnya bits ni dia akan cepat larut lah. Dia sebenarnya macam ada biji-biji kecil tau yang kering dalam ni. Benda ni lah bila dia kena air nanti, dia akan ubah nanti flavour susu kita. Kita try yang cookies and cream ni dulu lah. Okay, sebenarnya I terfikir juga macam mana dia letak straw ni, macam mana kita nak sedut nanti kan, and benda ni tak jatuh. Rupanya dia dah seal tau kat depan belakang, and dia tinggalkan sikit je lubang untuk kita sedut air tu nanti. Menarik kan? Okay, untuk susu, sebab apa rumah ni tak ada susu, so kita pakailah yang oat susu ni. Susu oat ni. Sebenarnya I jarang minum susu putih, sebab kadang-kadang kalau kulit tengah kering, minum susu lagi, dia akan jadi lagi macam pertama kering tau. That's why kenapa I macam cuba elakkan untuk minum susu biasa. Macam ni cukup ke? So first kali kita akan masukkan straw ni dalam ni, and kita akan terus minum. First, bila I sedut, I terus rasa manis je. So expected yang dalam ni memang banyak gula lah. Sebab apa? Air oats ni sebenarnya dia tak ada rasa manis langsung. But bila I minum dengan straw ni, I terus boleh rasa gula yang kuat. Tapi sedap lah sebab apa, manis kan. Boleh perasan kat sini air kat straw tu berubah jadi colour coklat. So quite menarik juga sebenarnya. And bila lah dia memang boleh rasa yang air oats ni macam berubah jadi air susu. Bukan air susu, air oats coklat ataupun air cookies and cream tu. So quite impressed juga sebenarnya. Tapi itulah dia manis sikit. Okay, yang kedua I nak try ni banana choco banana. Macam mana lah rasa coklat dengan pisang ni. Okay, dari segi bentuk dia tak ada apa-apa yang berbeza lah. Cuma yang berbezanya bits ni. Macam choco banana ni dia warna kuning dengan coklat. Satu benda yang I perasan lah, kalau macam kita nak macam keluarkan lagi rasa dia, kita macam kena sedut and tolak balik supaya dia macam bergaul kat tengah tu. Seriously, benda ni sedap. Walaupun dalam dia ni ada banana, biasanya kadang-kadang bila kita minum air banana yang susu-susu ni, dia akan rasa macam fake ataupun macam artificial punya apa rasa kan. Ataupun senang I cakap dia macam bau essence, but this one tak. Macam kita minum susu yang Nerofa punya pisang tu. Seriously, rasa dia sedap gila. Cuma dia ni lagi sedap sebab apa? Dia ada rasa coklat tu. Itu yang sedap tu. Bayangkan air oats yang tak ada rasa tu boleh berubah jadi sedap macam ni. I rasa macam wow, okay, wow. Tapi dia memang manis. Seriously, I boleh cakap manis gila. Kalau untuk orang dewasa nak minum, jangan selalu lah. Sedap air oats saya hari ni. Sesiapa kan kalau macam ada masalah kulit kering ke, kulit yang selalu merah ke apa kan, cuba tukar daripada susu, minum susu yang macam ni. Tengok ada perubahan tak. Macam I nampak ketara kulit yang kering, kadang-kadang kan cepat dia macam surut kalau minum susu macam ni. So next kita akan try. Terai sebab apa, dah terlebih gula. So kita ada try yang coklat ni pula. Yang coklat ni menarik. Sebab apa, nampak macam dark coklat dalam dia. Jadi macam excited sikit lah nak try. Untuk coklat ni, I mungkin tak berapa suka sangat. Sebab apa? Dia rasa macam coklat yang murah tu. Dia macam ada rasa minyak dia tu. I tak berapa suka. Okay, bila kali kedua I try, I suka dengan rasa dark coklat dia. Walaupun dia dark coklat yang lebih kepada manis, tapi dia ada feel dark dia tu, I suka. Tapi still dia punya rasa coklat tu pelik sikit. Dia ni tak semanis yang dua tadi, tapi dia adalah rasa manis dia. Sebab apa, mungkin dark coklat tu dah lawan manis dia sebenarnya. Mungkin dalam banyak-banyak ini paling least favourite lah. Sebab apa, I tak apa suka rasa coklat dia. Bagi I kan, dia macam rasa, boleh ke cakap macam ubat gegat. I tak tahu, tapi I feel macam tu sebenarnya sekarang ni.
And the last one, kita akan try yang ini, strawberry. And I paling tak sabar nak try yang ni sebenarnya. Warna pink dia tu kan memang nampak cantik gila lah dalam straw ni. Okay, dalam banyak air rasa yang paling I suka yang strawberry ni. Sebab apa? Rasa dia macam kita minum air susu strawberry dash ready tu. Sebiji. Cuma dia ni lebih manis sikit. Sebab apa I kata dia ni lebih manis sikit? I pakai susu oats tau. And I boleh feel manis dia. Bayangkan kalau kita pakai susu yang macam fresh milk. Mungkin dia akan kuatkan lagi rasa manis tu. But I suka dengan strawberry ni. Tiba-tiba pula I rasa macam nak buka benda ni. Nak tengok dalam dia macam mana. So kita potong sikit. Letak kat sini. I nak try lah sikit. Oi, dia punya bits ni manis gila. Tapi dia bukan jenis yang garing. That's why kenapa dia senang nak larut. Macam apa tau, macam you makan yang gula tapi bukan yang garing. Itulah feel dia. Okay, so ini 4 flavor yang I try daripada Milky CP ni. Milk CP. Milky CP suka-suka je kan. And I boleh cakap dia ni sebenarnya tarikan lebih kepada macam budak-budak lah. Yes, rasa dia sedap. And harga dia pun murah. Untuk satu bekas ni harga dia RM4 lebih macam tu. Boleh beli daripada Shopee. I akan letak link nanti kat bawah. And kalau nak tanya I lah, antara 4 ni yang paling-paling I suka. First kali I akan cakap yang strawberry ni. Yang kedua paling sedap yang cookies and cream ni. Ini seriously macam sedap gila. Untuk sesiapa yang tak nak minum strawberry, ambil yang ni. Yang ketiga, coklat banana ni. Ini pun sedap. Seriously, I macam suka gila dengan rasa. And yang paling least favourite dapat banyak ni mungkin yang coklat ni lah. Sebab apa macam I cakap tadi, rasa coklat dia macam rasa coklat murah. And dia punya rasa tu macam dah lama. I tak apa suka dengan rasa dia. Mungkin yang ni je ke rasa macam tu dah rosak sikit ke, I tak tahu. Kalau tengok pada sini, expired date dia lama lagi. But overall, for me, untuk budak-budak lah especially, tak ada masalah kalau nak minum benda ni. Untuk orang dewasa, maybe sometimes kalau you macam nak hilangkan you punya sweet tooth ke apa kan, you boleh try straw ni. Sebab apa, dia kuat menarik juga. Macam kita minum-minum je, air kita macam berubah rasa. Boleh dah ubah-ubah rasa kan nak minum susu tu. And yes, you all patut try and patut rasa macam mana dengan rasa dia. I rasa benda ni satu straw yang macam menarik gila untuk you all try. Especially dengan budak-budak lah. So, I hope you all enjoy dengan today's video. Kalau you all suka dengan video ni, please like, comment, share. Jangan lupa subscribe, share. Until my next video, I love you all. Kalau ada apa-apa suggestion ke nak suruh I try benda-benda yang pelik-pelik ataupun makanan yang pelik-pelik, boleh komen kat bawah nanti, okay?